Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 3 USM dan 3 UKM. Hari ini kita akan membuat latihan air menjadi lebih tumpat. Muka surat 68. Okey, sebelum tu cikgu nak kamu rujuk sama-sama muka surat muka teks muka surat 99 yang bertajuk air menjadi lebih tumpat. Okey. Kalau kamu lihat di sini, murid ni telah memasukkan memasukkan buah anggur di dalam air dan nampaknya buah anggur ni telah tenggelam. Lepas tu budak ni pun tanya, bolehkah buah anggur ini ditimbulkan di permukaan air? Okey, buah anggur boleh timbul jika air menjadi lebih tumpat. Bagaimanakah caranya? Lebih tumpat, maknanya kalau air tu lebih tumpat daripada buah anggur, baru anggur tu boleh timbul. Cikgu ni pun cakap, apabila garam dilarutkan di dalam air, ini ikut kata kuncinya, apabila garam dilarutkan ke dalam air akan menjadi lebih tumpat. Oleh itu, buah anggur yang asalnya tenggelam boleh ditimbulkan. Jadi kat sini, air tadi tu dimasukkan garam, lepas tu dikacau. Kemudian bola pula, anggur ni pun timbul. Maka air boleh menjadi lebih tumpat apabila garam ditambah. Macam mana air boleh menjadi lebih tumpat? Apabila garam dilarutkan di dalam air. Okey. Jadi soalannya kat sini, ni aktiviti A, dia masukkan telur. Kemudian telur tenggelam. Kalau telur tenggelam, maksudnya telur lebih tumpat daripada air. Kemudian aktiviti B, yang ini tadi tu cikgu pula. Lepas tu orang tu tuangkan garam, dikacau kan? Dikacau. Lepas tu tiba-tiba telur ni boleh timbul. Okey, jadi soalannya, perhatikan aktiviti A, bandingkan ketupatan air dengan telur. Bandingkan ketupatan air dengan telur, maksudnya kamu beritahu je lah, air ni lebih tumpat daripada telur ke, ataupun air ni lebih kurang tumpat daripada telur. Kemudian perhatikan aktiviti B, mengapakah telur timbul? Kenapa pula telur tiba-tiba jadi timbul? Kalau timbul biasanya apa? Kurang tumpat. Telur timbul kerana kurang tumpat atau lebih tumpat daripada air? Pilih jawapan. Okey, bagaimanakah air boleh menjadi lebih tumpat? Macam cikgu cakap tadi, air boleh menjadi lebih tumpat apabila apa yang dimasukkan ke dalam air ni? Tulis ya. Apabila tulis dimasukkan ke dalam air dan dilarutkan atau dikacau lah kan. Okey.